Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Dengan rahmat dan kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala, kita masih diberi kesihatan dan kesempatan sehingga alhamdulillah hari ini kita dapat lagi insya-Allah meneruskan kuliah kita kelas tafsir juz ammah. Yang mana pada hari ini insya-Allah kita akan sambung perbincangan tafsir surah Al-Alaq ataupun surah Iqra ataupun surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi hari itu kita sudah bincangkan paling kurangnya ada 3 nama dibuat ulama tentang surah ini. Sorry, ada lagi satu iaitu surah Al-Qalam. Ada setengah pendapat menyebut surah Al-Qalam. Walaupun yang paling masyhur kita tahu nama surah ini ialah surah Al-Alaq. Pada minggu lalu kita sudah pun membincangkan ayat 1 hinggalah ayat 5. Ayat 1 hingga ayat 5. Dan seperti mana yang sudah kita bicarakan pada minggu lepas, bahawa ayat 1 hingga ayat 5 inilah ayat-ayat pertama yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Apa yang dibicarakan dari 5 ayat ini? Antara hal-hal yang dibicarakan dalam 5 ayat ini adalah nikmat yang Allah kurniakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga termasuklah pada kita. Yang pertama, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu. Membaca adalah salah satu pintu membuka ilmu pengetahuan. Membaca tak semestinya membaca teks, tetapi termasuklah membaca tanpa teks. Bagaimana kita membaca alam semesta ini, melihat, merenung sehinggakan kita mendapatkan sesuatu tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Apa antara kebesaran Tuhan kita Allah sebagai Rabb kita tu? Iqra bismi rabbik. Rabb kita tu alladzi khalaq. Allah lah yang mencipta. Allah yang mencipta segala-galanya. Sengaja pada ayat itu tidak disebutkan maf'ul dia. Hanya Allah sebut alladzi khalaq, yang telah mencipta. Maksudnya kata ulama ini umum. So semua apa yang ada ni Allah mencipta. Antaranya ciptaan Allah tu khalaqal insana min 'alaq. Allah cipta manusia itu daripada darah. Okey. Alladzi khalaqal insana min 'alaq. Kemudian selepas itu Allah kata Iqra. Baca lagi. Kata Syekh Wahb Az-Zuhaili, kenapa diulang ada tikrar dekat sini? Iqra, Iqra, ada 2 kali Iqra dekat sini. Sebab dalam hal kita membaca ni, kita tidak akan faham sebenar-benar apa yang kita baca terkecuali kita buat pengulangan. Kita kena ulang. Cubalah bacaan 1 kali berapa ratus boleh kita faham. Kadang-kadang kalau kita membaca buku, apatah lagi kalau novel mungkin bolehlah sekali baca faham terus. Tetapi kalau buku katalah tafsir ke ataupun buku-buku yang lain, baca sekali tak faham, baca 2 kali pun kadang-kadang kurang. So kita perlu pembacaan yang berulang kali sehinggalah kita mendapatkan kefahaman yang betul. Wa rabbukal akram, dan Tuhanmu itu maha pemurah, Tuhanmu itu maha baik, Tuhanmu itu maha mulia. Apa antara kebaikan Allah tu kepada kita? Alladzi 'allama bil qalam. Allah Ta'ala ajarkan manusia ini menulis. Berapa banyak ilmu yang sampai ke kita kerana ditulis. Quran kalau tak dituliskan tak sampai ke kita. Hadis kalau tak dituliskan tak sampai ke kita.
kitab tafsir, kalau dahulu contohnya Imam Tabari tak menulis, kita tak akan kenal tafsir Tabari. Kalau Imam Ibnu Katsir, Abul Fida, Muhammad bin Ismail Abul Fida Ibnu Katsir ni, kalau sekiranya beliau tak menulis tafsir dulu, kita tak kenal tafsir tu. Jadi ilmu itu Allah ajarkan dengan cara menulis. Kemudian yang kelima, 'allamal insana ma lam ya'lam. Allah ajarkan ilmu kepada manusia itu yang sebelumnya dia belum tahu. Ini kita sudah bicarakan, ada ilmu yang Allah Ta'ala kurniakan langsung kepada manusia. Itu yang disebut oleh Imam As-Suyuti rahimahullah dalam kitab Ulumul Quran, di Al-Itqan fi Ulumil Quran tu, ada yang disebut dengan ilmul mauhubah, seperti yang saya sebut minggu lepas, ilmu yang Allah beri, ilmu yang Allah ilhamkan kepada ahli tafsir, sehingga kan mereka faham tentang ayat itu dengan pemahaman yang langsung Allah Ta'ala beri. Boleh tak Allah memberikan ilmu kepada seseorang tidak melalui perantaraan guru? Boleh, Allah sanggup. Contohnya mana? Banyak contohnya. Antaranya kisah Khidir dengan Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Bagaimana Allah SWT sebutkan ilmu yang didapatkan Khidir itu adalah daripada sisi Allah, tidak melalui perantaraan guru. Zaman Nabi SAW pernah juga berlaku, sahabat mereka pergi perang Sariyah, peperangan yang tak diikuti oleh Nabi SAW. Jadi kadang-kadang Nabi ikut perang, kadang-kadang Nabi tak ikut perang. So peperangan yang tak diikuti oleh Nabi ini, biasanya Nabi akan mengutus seorang menjadi panglima perang. Kaulah nanti yang menjadi pemimpin perang ini. Ketika mereka melalui satu perkampungan seperti mana yang sudah kita tahu, mereka meminta bantuan kerana bekalan makanan mereka sudah pun habis, tetapi penduduk kampung tu tak mahu memberi. Tak mahu memberi, mereka kedekut. Singkat ceritanya, apabila mereka sudah melalui kampung tu, tiba-tiba orang kampung tu panggil semula mereka. Kenapa? Rupa-rupanya ketua kampung tu digigit sesuatu yang berbisa lah, disengat sesuatu yang berbisa, mungkin ular ataupun hal yang lain. Akhirnya ditanyalah mereka, ada tak di antara kalian yang mampu untuk mengubati itu? Maka sahabat Nabi SAW itu jawab, dia kata mereka boleh buat. Apa yang dia buat? Dia buat ruqyah dengan membaca surah Al-Fatihah. Singkat ceritanya, akhirnya sembuh. Apabila mereka balik kepada Rasulullah, sahabat-sahabat yang lain tu, kawan-kawan dia ni rasa pelik. Dia dapat ilmu ni daripada mana? Kan? Akhirnya mereka adukan kepada Rasulullah SAW. Rasulullah pun tanya, yang meruqyah tadi tu dengan surah Al-Fatihah tu, daripada mana engkau dapatkan ilmu tu? Sebab Nabi pun tak ajar kepada dia. Apa dia kata? Syai'un nafatha fi ru'i. Ada sesuatu macam dihembuskan, ditiupkan ke dalam hatiku. Maknanya ada ilmu, ilham yang Allah beri. Tetapi ini konsep dia, kalau kita tengok dalam surah Al-Baqarah, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, nescaya Allah ajarkan sesuatu yang kita tak tahu sebelumnya. Tak faham, lama dah tak faham. Terus kita pertingkatkan takwa, akhirnya kita faham. Akhirnya kita faham. Dulu tak faham. Alhamdulillah sekarang Allah beri kefahaman. Kita tahu. Yang membuat kita faham tu siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam satu hadis disebutkan, siapa-siapa yang alimah, dia tahu, kemudian dia amalkan apa yang dia tahu tu, maka Allah wariskan kepada dia ilmu yang dia belum tahu. Jadi Allah sebut dalam ayat 5 ni, 'allamal insana ma lam ya'lam. Okey, kita akan teruskan hari ini ayat 6 hingga ayat 19 insya-Allah. Ayat-ayat ini nanti bercerita tentang sifat manusia yang suka melampaui batas. Okay. Kita cuba baca sama-sama dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna inna
إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب Okay, ayat-ayat ini menceritakan walaupun manusia itu sudah diberi Allah pelbagai nikmat, dicipta Allah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala sebut khalaqal insana min 'alaq. Allah cipta manusia itu daripada darah. Kita tahu proses ini adalah proses kedua penciptaan manusia. Yang pertama min nutfah, daripada air mani ataupun sperma, kemudian berubah menjadi alaqah, jamak dia alaq, berubah menjadi darah 40 sampai 80 hari. Kemudian selepas itu nanti berubah menjadi mudghah. Selepas itu barulah nanti dibuat Allah Ta'ala sempurna penciptaan manusia, ditiupkan ruh sampai 9 bulan, kemudian lahir. Lahir ke dunia ini kita dalam keadaan lemah. Min dha'fin, kita lemah. Orang baru-baru lahir belum boleh berjalan, makan sendiri pun tak boleh, uruskan diri sendiri tak boleh, lemah. Berbeza dengan binatang. Cuba perhatikan anak kuda kalau dia baru lahir, tak macam anak manusia. Anak manusia dia kena dirawat dulu lama. Kalau anak kuda tu lahir-lahir dia dah boleh berjalan lah. Kita dicipta daripada lemah. Tetapi manusia ini yang Allah sudah bagi banyak nikmat, dicipta dalam keadaan lemah, banyak kekurangan. Allah kata ayat 6 ni, kalla innal insana layatagha. Allah berfirman sekali-kali tidak. Innal insana layatagha. Sesungguhnya manusia itu benar-benar suka melampaui batas. Okey. Jadi perbincangan kita ini ialah tentang manusia yang suka melampaui batas. Okay. Kalla biasa kita sebut dengan harf rada' wa zajar, iaitu menafikan apa yang berlaku sebelumnya. Tetapi pada ayat ini kita tidak melihat ada sesuatu yang negatif. Ayat-ayat sebelum ini semua bercerita tentang nikmat Allah. Sebab itu sesetengah ulama tafsir kata tidak semua huruf ataupun kalla itu bermakna tidak menafikan yang sebelumnya, tetapi sebahagiannya bermakna haqqan. Ini kebanyakan ulama tafsir menyebutkan makna hak kalla dekat sini maknanya adalah haqqan. Maksud haqqan apa dia? Benar-benar, betul, benar-benar
ataupun betul. Okey. Innal insana la yatgha. Sesungguhnya, ini dibuat inna taukid al-insan. Al-insan dekat sini Allah tidak sebut mukminkah dia, kafirkah dia, lelakikah dia, perempuankah dia. So ini kalau jenis dia insan, kalau jenis dia insan, maka dia termasuk dekat sini. So insan dekat sini masukkan kepada jenis dia, jenis manusia. So tak disebutkan lelaki ataupun perempuan. La yatgha, lam dekat sini ini pun litaukid daripada inna. So ada dua taukid dia dekat sini. Benar-benar ini satu ayat yang betul-betul menguatkan bahawa manusia itu tagha. Apa dia tagha itu? Tagha ni asal maknanya mujawazatul had. Mujawazatul had, melampaui batas. Ni ada batasan dia lampaui, asal tagha itu itulah asalnya. Walaupun nanti tagha ini maksudnya melampaui batas-batas yang dibuat Allah Subhanahu wa taala. Ini secara bahasa. Kalla innal insana la yatgha. Benar-benar sesungguhnya manusia itu suka melampaui batas. Kita manusia ni suka melampaui batas. Padahal sebelumnya kita bukanlah siapa-siapa, bahkan sebelumnya kita tidak ada, tidak wujud kita sebelumnya, tetapi Allah cipta kita, selepas dicipta Allah Subhanahu wa taala, kita pula suka melampaui batas. Allah berfirman dalam surah Yasin tu, alam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimum mubin. Adakah manusia itu tidak memikirkan, tidak melihat, anna khalaqnahu min nutfah, kami cipta dia daripada sperma, daripada air mani yang hina, yang tidak mempunyai kekuatan apa-apa, tak punya kemuliaan apa-apa. Tetapi selepas itu fa idza huwa khasimum mubin, tiba-tiba selepas itu dia pun menjadi pembangkang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan secara nyata. Jadi ayat ini menjelaskan antara sifat manusia itu innal insana la yatajawazal had fit tughyan. Manusia itu suka melampaui batas. Dia melampaui batas dengan cara apa? Dengan cara mengikuti hawa nafsu dia. Dengan cara mengikuti hawa nafsu dia. Kemudian dengan cara apa lagi? Dia menyombongkan diri. Suka menyombongkan diri. Oke, kita teruskan ayat yang ketujuh. Ayat ketujuh ini Allah Ta'ala menjelaskan apa antara sebab terbesar manusia itu melampaui batas. Apa sebab terbesar manusia itu sehingga menyombongkan diri, tidak mahu taat kepada Allah, tidak mahu taat kepada Allah. Allah berfirman pada ayat 7 itu, ar-ra'ahu istaghna, apabila dia melihat dirinya sudah cukup. Jadi ini di sini disebutkan bahawa manusia itu antara sifatnya adalah tagha ataupun mujawazatul had. Allah menjelaskan apa sebab terbesar. Apa sebab terbesar manusia itu suka melampaui batas, ingkar kepada Allah, mengikuti hawa nafsu dia, menyombongkan diri dia. Sebab terbesarnya apabila dia sudah melihat diri dia istaghna. Istaghna ni mungkin kita setengah mentafsirkan kaya, tetapi asal makna istaghna sesungguhnya ghadiyun biasa kita sebut kaya kan. Tetapi istaghna maksudnya dekat sini dia sudah memandang diri dia merasa cukup. Mungkin cukup dari sisi harta, punya kekuatan, punya ini segala macam lah. Sehingga kan rasa cukup yang ada pada diri dia, dia pandang diri dia ni, sehingga kan dia tidak memerlukan lagi kepada Allah dan tidak memerlukan kepada orang lain. Biasanya apabila ini sudah ada pada diri seseorang, pada saat itulah dia akan melampaui
batas. Kenapa? Dia merasa dia sudah tak berhajat dengan Allah, dia tak berhajat kepada orang lain. Dia merasa diri dia ini sudah cukup. Dia merasa diri dia sudah cukup. Maka sebab itu kadang-kadang ada orang yang dikurniakan Allah harta benda kepada dia, kekayaan. Dengan kekayaan itu dia melampaui batas. Dia menyombongkan diri kepada orang. Ada kadang-kadang orang yang diberi Allah dia kuasa, dengan kuasa itu pula dia menyombongkan diri melampaui batas. Ada kadang-kadang yang Allah beri nikmat yang lain mungkin kepada dia, sehingga kan dengan itu dia merasa sombong kepada orang lain, memandang rendah kepada orang lain. Okey. Istighna dekat sini setengahnya disebutkan lebih kepada harta. Siapa orang-orang yang apabila Allah kurniakan harta kepada mereka, terus mereka itu melampaui batas? Siapa dia? Mereka ini adalah orang-orang yang diberi Allah harta, kemudian mereka sangat cinta dengan dunia. So, tidak semua orang yang diberikan Allah harta tu dia melampaui batas, tidak. Itu maksudnya. So, siapa yang Allah beri harta itu kemudian dia melampaui batas, Allah berfirman dalam surah An-Nahl itu, fa amma man tagha wa atharal hayatad dunya. Dia mesti ada rasa cinta dia yang luar biasa kepada dunia. Dia sangat suka dengan harta benda dunia. Allah berfirman dalam surah Al-Humazah tu, wailul likulli humazatil lumazah alladhi jama'a mala wa 'addadah yahsabu annahu akhladah kalla la yumbadhanna fil hutamah. Ada orang jama'a mala, dia suka mengumpulkan harta. Wa'addadah, dia suka menghitung-hitung harta itu. Dah berapa dah kekayaan aku? Hitung. Kemudian dia menyangka bahawa harta benda itu akhladah, akan kekal. Padahal Allah kata tidak. Kalla, sama sekali tidak. La yumbadhanna fil hutamah. Dia akan dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam api neraka yang menyala-nyala. Jadi antara sebab orang itu sombong melampaui batas, salah satunya apabila Allah beri dia kekayaan. Maka ulama sebut biasanya ada 4 macam yang membuat orang sombong. Yang pertama ziyadatul mal, apabila bertambah harta. Kadang-kadang orang apabila bertambah harta dia pun sombong, kan? Biasa tak nampak contohnya. Walaupun jangan kata semua orang bertambah harta sombong, tidak. Okey, kadang-kadang apabila orang bertambah harta dia sombong. Ziyadatul mal. Yang kedua ziyadatul mansab, bertambah kedudukan. Dulu orang biasa, sekarang ni orang yang dihormati, contohnya lah. Itu berpotensi dia akan sombong. Ziyadatul mansab, kedudukan. Okey. Yang ketiga ziyadatul ilm, bertambah ilmu. Dan yang keempat ziyadatul ta'ah, bertambah ketaatan. Bertambah ketaatan boleh membawa sombong ke? Boleh. Dulu dia tak pernah pergi masjid contohnya lah, sekarang dia rajin pergi masjid. Kawan dia yang dulu tu belum pergi lagi. Apa dia kata? Ni ahli-ahli neraka ni. Dia sombong, dia ingat aku ni ahli syurga, kawanku ni masih neraka, dia kata. Jangan sombong, walaupun kita buat ketaatan tu jangan sombong. So kawan kita yang belum ikut tu cukup ajak sahaja mereka. Ud'u ila sabili rabbik, ajak mereka ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang belum faham berikan pemahaman kepada mereka, ajarkan, sampaikan kepada mereka. Fadzakir innama anta mudzakir, ingatkan, tugas kita hanya mengingatkan. So ada manusia ini apabila Allah kurniakan kepada dia harta, maka dia akan melampaui batas. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Asy-Syura ayat 27, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, walau basatallahu rizqa li'ibadihi. Kalau sekiranya Allah Ta'ala luaskan rezeki itu kepada seorang hamba, kepada hamba-hambanya. Allah kata, walau basatallahu rizqa li'ibadihi. Kalau sekiranya Allah beri melimpah ruah rezeki itu kepada hambanya, la baghaw fil ard, pasti mereka akan melampaui batas di atas muka bumi ini. Pasti mereka akan melampaui batas di atas muka bumi ini. Walaki yunazzilu biqadri ma yasha, tetapi biqadri ma yasha, akan tetapi Allah turunkan rezeki itu
dengan kadar yang Allah Ta'ala kehendaki. Ada orang apabila Allah lapangkan rezeki dia sombong. Siapa itu? Antaranya Qarun. Qarun apa dia kata? Ketika dia sudah melimpah ruah banyak harta dia, sangat banyak harta dia, Allah ceritakan dalam Al-Quran dalam surah Al-Qasas ayat 78. Apa kata Qarun? Innama utitu, sesungguhnya didatangkan, innama utituhu ala ilmin indi, sesungguhnya harta benda kekayaan ini didatangkan kepadaku kerana ilmuku, kerana ilmu yang ada pada diriku. Hari ini pun sebenarnya ramai orang yang punya karakter seperti mana Qarun. Kalau kita tanya kenapa berjaya, kenapa dapat ini semua, dia pun membanggakan diri, membesarkan diri, sehingga dia tidak melibatkan sedikit pun Allah dalam kehidupan dia. Maka semestinya kita seorang mukmin ini, kita kalau orang mukmin, apapun dalam hidup kita, kita kena tunjukkan kita ni sentiasa berhajat kepada Allah. Dan orang-orang yang merasa istighna ni, merasa cukup ni, sudah tak perlukan Allah lagi ni, kita dah bincangkan dalam surah Al-Lail kan. Wa amma man bakhila wastaghna. Adapun orang yang bakhil, kedekut, wastaghna, istaghna, merasa cukup. Dia tak mahu lagi dah berdoa kepada Allah. Dia merasa tak perlukan lagi manusia, sehingga orang lain dia pandang rendah, dan pada masa yang sama dia tak berhajat kepada Allah. Wa kadzdzaba bil husna, dan dia mendustakan janji-janji Allah yang baik. Apa yang akan berlaku dalam hidup dia? Fasanuyassiruhu lil usra, akan dimudahkan dia untuk menuju kesukaran, menuju kesesatan, menuju neraka Allah Subhanahu wa taala. Wal iyaz billah. Sama dengan Fir'aun. Fir'aun apabila Allah Ta'ala bebaskan, dia dapat kuasa banyak. Dia dapat kuasa banyak. Dia pun merasa hebat. Dia merasa hebat Fir'aun ni. Sehingga apa suatu ketika dia kata, Allah Ta'ala bercerita dalam surah Az-Zukhruf ayat 51. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nada Fir'aunu fi qaumih. Suatu ketika Fir'aun ni dia serulah, dia panggil kaum dia. Orang-orang di Mesir ketika itu. Apa dia kata? Ya qaumi, wahai kaumku, alaysa li mulk Mesir, bukankah aku ini raja Mesir? Bukankah aku ini pemimpin Mesir? Wa hadhil anhar, dan sungai ini mungkin maksudnya adalah sungai Nil, sebab sungai yang terkenal di Mesir adalah sungai Nil. Wa hadhil anharu tajri min tahti, dan sungai ini mengalir di bawahku, dia kata, maksudnya di bawah kekuasaanku, kerana aku. Padahal sungai mengalir kerana siapa? Allah Subhanahu wa taala. Apabila orang sudah merasa cukup, tidak perlukan Allah lagi, tidak perlukan kepada manusia, biasanya pada saat itulah dia menyombongkan diri, pada saat itulah dia melampaui batas. So kita ni macam mana? Kalau Allah kurniakan kita kekayaan rezeki, harta benda contohnya, apapun yang Allah kurniakan ilmu, Allah kurniakan kuasa, apapun itu, hakikatnya tak ada masalah. Tetapi kita seorang yang beriman, kita kena tunjukkan kita masih memerlukan Allah, kita masih berhajat dengan Allah, dan kita masih berhajat kepada manusia. Jauhkan sifat istighna. Jauhkan sifat istighna. Kalau sudah istighna ni kita sombong. Kalau kita dah sombong, kita akan melampaui batas. Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, Allah Ta'ala kurniakan kepadanya suatu kerajaan yang tak pernah Allah beri kepada manusia selain Sulaiman. Punya kekayaan. Dan kita tahu cerita macam mana Sulaiman boleh memberi makan orang banyak. Saya ingat raja sekarang ni belum ada lagi dia kumpulkan satu negara, dia bagi makan. Sulaiman ni punya kuasa yang luar biasa. Bukan sekadar raja kepada manusia, bahkan kepada semua haiwan. Kita tahu cerita Allah sebut dalam surah An-Naml, sehinggakan Nabi Sulaiman ni boleh faham bahasa semut pun, luar biasa. Tetapi ketika Allah kurniakan kepada Sulaiman kenikmatan itu yang begitu banyak, apa dia kata? Allah Ta'ala ceritakan dalam surah An-Naml tu, Allah sebut dalam surah An-Naml ayat 40, kata Nabi Sulaiman, hada min fadli Rabbi, hada min fadli Rabbi, ini kurnia daripada Tuhanku.
apapun yang kita dapat dalam hidup ni, kita dapat hartakah, kita dapat kekayaankah, kita dapat kuasakah, kita dapat gelarkah, apapun itu, katakanlah hada min fadli rabbi, ini kurnia daripada Tuhanku, ini nikmat daripada Tuhanku. Kita baru-baru ni menyaksikan apa tu, fighting apa tu, Khabib. Apa dia sebut ketika dia menang? Dia sebut Alhamdulillah. Walaupun tak adalah dalam Islam bertarung begitu. Dalam Islam tak ada diajarkan begitu. Tetapi dia ucapkan Alhamdulillah. Maknanya apa? Dia katakan diri dia ni tak ada apa. Yang punya kekuatan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Gusti. Khabib dari Dagestan, Rusia. Tak tahu viral dia punya video kan? Sebab dia dia seorang Muslim yang taat lah, Muslim yang taat. Dia buat begini, dia kata diri dia tak ada apa, Allah segala-galanya. Jadi luar biasa. Kadang-kadang orang apabila dia ada kekuatan, dia sombongkan diri dia. Dia ingat dialah yang punya kekuatan, padahal ada Allah yang maha kuat. Okey. Nabi Sulaiman apabila Allah Ta'ala beri dia segala kenikmatan, kerajaan, harta kekayaan yang begitu banyak, dia kata hadza min fadli rabbi, ini kurnia daripada Tuhanku. Terus Nabi Sulaiman kata liyabaluani, supaya Allah menguji aku. Kita kena sedar apabila Allah kurniakan sesuatu nikmat dalam hidup kita, apapun bentuk nikmat itu, tujuannya liyabaluani, untuk menguji kita, untuk menguji kita. Kata Nabi Sulaiman, hada min fadli rabbi liyabluwani, ini kurnia daripada Tuhanku, tujuannya untuk menguji aku. Aashkuru am akfur, adakah aku menjadi seorang yang bersyukur atau aku menjadi seorang yang kufur. Faman syakara wa man syakara fa innama yashkuru li nafsi, sesiapa yang bersyukur, maka syukur dia tu untuk diri dia, maknanya dia akan dapat pahala daripada situ. Wa man kafara, tetapi sesiapa yang kufur, sesiapa yang tak mau bersyukur kepada Allah, fa inna rabbi ghaniyun karim, sesungguhnya Tuhanku itu maha kaya. Kalau manusia ini istagna, perhatikan ayatnya, istagna tu ra'a nafsahu ghaniyat, itu maksudnya istagna tu dia hanya memandang diriku ini sudah kaya, hakikatnya dia tidak kaya. Biasanya orang yang mengaku-ngaku aku ni kaya, dia bukan kaya. Kalau Allah tu ghaniyun, memang betul-betul kaya, maha kaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau manusia ni istagna, kekayaan manusia ni tak ada bandingan dengan kekayaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang dimiliki manusia ni adalah pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu kita kena ingat, pada saat kita Allah beri nikmat, katakan hadza min fadli rabbi, ingat ini liyabaluwani, ini untuk menguji aku. Aashkuru am akfur, adakah aku menjadi seorang yang bersyukur atau aku menjadi orang yang kufur. Bahkan Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, Allah Subhanahu wa taala ceritakan dalam surah An-Naml ayat 19. Ayat 18 tu Allah Ta'ala ceritakan apabila Nabi Sulaiman datang dengan bala tentera dia, semut tu ketakutan. So kalau kita kata pengetua semut lah, dia kata ya ayuhan namlah, wahai semut-semut sekalian, masuklah kamu ke dalam tempat kamu, nanti Sulaiman dan tentera dia pijak kamu tanpa mereka sedar, nanti kamu mati. Mendengar itu fatabassama dhahikan, Nabi Sulaiman tersenyum dan dia tertawa, sebab dia faham. Kalau kita tak faham kan, fatabassama dhahikan, Nabi Sulaiman tu dia tersenyum kemudian tertawa, min qauliha, kerana ucapan semut yang tadi tu, yang Allah sebut tu. Lepas tu apa kata Nabi Sulaiman alaihi salatu wasallam? Ni doa yang luar biasa. Seorang yang kaya raya, seorang yang punya kuasa, punya power luar biasa. Rabbi, Tuhanku, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, kurniakanlah kepadaku, ilhamkanlah kepadaku, an ashkura, supaya aku bersyukur atas nikmat-nikmat yang telah engkau kurniakan kepadaku. Ini bagus kita baca doa ni supaya kita menjadi hamba Allah yang bersyukur. Kadang-kadang memang susah kita bersyukur kan. Kenapa kita susah bersyukur? Kita suka mendongak ke langit, melihat ke atas, padahal segalanya dah ada. Tetapi kita lihat orang yang lebih kaya sehingga kita merasa tak ada apa. Kalau kita merasa tak ada apa, akhirnya kita tak mahu bersyukur.
Maka Nabi kata, unzur ila man asfala minkum. Lihatlah orang yang di bawah kamu. Bagaimana supaya kita bersyukur atas nikmat kesehatan? Pergilah ke hospital. Tengoklah orang yang sakit itu macam mana. Bagaimana supaya kita bersyukur kerana Allah Ta'ala beri contohnya kita nikmat rumah? Tengoklah orang yang tak punya rumah. Bagaimana kita bersyukur atas makanan yang ada di hadapan kita? Tengoklah orang yang tidak makan. Ada yang mati kelaparan. Wal'iyazubillah. So, unzur ila man asfala minkum. Lihatlah orang yang di bawah kita. Kemudian kata Nabi Sulaiman, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Wa ala walidayya. Dan terhadap kedua orang tuaku. Wa an a'mala salihan tardah. Dan supaya aku beramal salih yang engkau ridai. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin. Dan masukkanlah aku dengan rahmatmu dalam golongan hamba-hambamu yang salih. Surah An-Naml ayat 19. Ini doa yang luar biasa. Jadi tidak semua orang yang diberi Allah kekayaan, diberi Allah kelebihan itu terus dia melampaui batas, tidak. Jadi yang dimaksudkan pada ayat ini, innal insana la yatagha, sesungguhnya manusia itu benar-benar melampaui batas, ar-ra'ahu istaghna, khususnya apabila dia melihat diri dia sudah berkecukupan, kaya, memiliki segala-galanya. Itu untuk orang yang cinta dengan dunia. Itu untuk orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau betullah kita beriman, buktikan nikmat apapun yang Allah beri kepada kita, katakan hadza min fadli Rabbi, kemudian bersyukurlah kepada Allah. Kalau kita berat untuk bersyukur, banyak-banyak baca doa ini. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, kurniakanlah padaku, ilhamkanlah padaku, supaya aku bersyukur atas nikmat-nikmat yang telah engkau kurniakan. Begitu banyak nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, namun kita tak sanggup untuk mensyukurinya. Oke, seterusnya. Ayat 8. Inna ila rabbika ruju'a. Sesungguhnya kepada Tuhanmu lah tempat kembali. Sesungguhnya kepada Tuhanmu lah tempat kembali. Orang yang tagha ni, melampaui batas ni, orang yang merasa cukup dalam hidup dia ni sehingga derhaka kepada Allah, dia rasa dia tak perlukan Allah, tak perlukan manusia, hidup dia penuh kesombongan. Ingat, inna ila rabbika ar-ruju'a. Ini suatu peringatan yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna ila rabbika ar-ruju'a. Ingatlah, sesungguhnya kepada Allah jualah kita kembali. Kepada Allah kita kembali. Sehebat apapun orang tu merasa, sekaya apapun dia, akhirnya kemana pergi? Mati. Qarun dia kemana pergi? Yang sangat kaya tu mati. Fir'aun yang merasa hebat tu kemana dia pergi? Mati. Abu Jahal yang merasa hebat tu melawan Nabi tu kemana pergi? Mati. Inna ila rabbikar ruju'a. Ingatlah untuk orang-orang yang melampaui batas dalam kehidupan ini, orang-orang yang merasa cukup dalam hidup ini sehingga kan dia tak perlukan Allah, dia tak mahu ibadat lagi, tak mahu membantu orang lain, bahkan menyombongkan diri kepada orang lain. Ingat, inna ila rabbikar ruju'a. Kita ni semua kembali kepada Allah. Semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berhati-hati, sehebat apapun kita rasa. Tengok Muhammad Ali. Saya suka pula menyebut apa ni? Gusti. Muhammad Ali dulu dia mengaku seorang yang sangat hebat, terutama sebelum dia masuk Islam. Dia mengaku seorang yang paling hebat lah di dunia. Tapi pada akhirnya kemana sekarang Muhammad Ali? Di bawah tanah. Fir'aun yang begitu hebat, kemana sekarang? Mati, hina. Siapa yang menghinakan dia? Siapa yang mematikan dia? Asbabnya hanyalah dari Nabi Musa alaihi salatu wassalam.
Walaupun hakikatnya mematikan Allah, tetapi perlawanannya dengan Nabi Musa alaihi salatu wassalam yang dahulu ada di rumah dia. Abu Jahal, di mana dia mati? Mati pada saat peperangan Badar. Siapa yang membunuh dia? Kalau kita tengok kisah tu, bukanlah tentera yang hebat, bahkan dua orang budak saja mati. Maka man tawadhu'a rafa'ahu Allah. Siapa yang tawadu, humble dalam hidupnya, rafa'ahu Allah, Allah tinggikan dia. Wa man takabbara, tetapi sesiapa yang angkuh, sombong, merasa besar diri, wada'ahu Allah, Allah hinakan dia. Tak pernah dalam sejarah ada orang sombong hidup dan mati mulia, tak ada. Orang yang sombong tu hanya sekejap, selepas itu dia akan mati dalam keadaan hina. Ingat, inna ila rabbika ar-ruju'a, sesungguhnya kepada Allah, kepada Tuhanmu lah tempat kembali. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wattaqu yawman, takutlah kamu akan satu hari. Hari apa itu? Turja'una fihi ila Allah. Hari itu kamu semua dikembalikan kepada Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Pada saat itulah Allah Ta'ala nanti balas semua apa yang dikerjakan oleh manusia, wa hum la yuzlamun, dan mereka tidak dizalimi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah ayat terakhir turun. Ayat terakhir turun. Jadi ayat terakhir itu turun diletakkan pada surah yang kedua dari awal. Surah Al-Baqarah. Ayat berapa dia? Ayat wattaqu yawman turja'una fihi ilallah, tu 281. Itu ayat terakhir turun. Ada pendapat mengatakan ayat terakhir turun tu yang ada dalam surah Al-Maidah, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Itu surah, ayat itu turun ketika Nabi Haji Wada'. Ayat itu menjelaskan tidak ada syariat lagi turun selepas itu. Tetapi ayat masih ada turun. Sehingga ulama menyebutkan ayat terakhir turun yang terdapat dalam surah Al-Baqarah 281, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Takutlah kamu satu hari yang mana pada hari itu turja'una fihi ila Allah, semua kamu akan dikembalikan kepada Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, ketika itu akan dicukupkan, akan dibalas semua amal perbuatan yang dilakukan manusia. Wa hum la yuzlamun, dan mereka tidak dizalimi Allah. In khairan fa khairun, in syarran fa syarrun. Jika dia buat baik di dunia, Allah akan balas dengan kebaikan. Tetapi jika dia buat buruk di dunia, Allah akan balas dengan keburukan sesuai dengan amal perbuatan dia. Allah tidak menzalimi. Maka kita kena ingat, jangan pernah sombongkan diri di atas dunia ini. Jangan pernah kita merasa istagna di atas dunia ini. Jangan sampai kita menjadi makhluk yang melampaui batas di dunia ini. Kenapa? Inna ila rabbika ruju'a. Sebab kita ni semua akan kembali kepada Allah. Saat kita sudah kembali kepada Allah, kekayaan yang dibanggakan tak dapat menolong. Kekuasaan yang ada pada diri tak dapat menolong, kecuali kita manfaatkan semasa hidup di dunia, kita gunakan untuk kebaikan-kebaikan. Tetapi kalau untuk menyombongkan diri, memandang rendah orang lain, membuat kita tidak taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tiada manfaat apa-apa yang kita dapatkan. Wal-i'azubillah. Itu sangat-sangat berbahaya kepada kita. Okey, kita teruskan. Ayat 9. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla. Okey. Ini ada diulang 3 kali ara'aita, kita baca dulu. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Ada 3 ara'aita diulang di situ. Nanti kita cuba jelaskan satu persatu daripada ayat ini dan apa maksud ara'aita. Allah berfirman, ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla. Bagaimana pendapatmu tentang orang yang melarang 'abdan, seorang hamba,
idza shalla, ketika dia melaksanakan salat. Okey. Ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan antara contoh daripada tagha, sifat melampaui batas manusia itu melarang orang lain melaksanakan salat. Melarang orang lain melaksanakan salat. Allah berfirman, Ara'aita in kadzdzaba Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla. Okey, jadi 3 nanti ara'aita. Yang pertama ara'aita alladhi yanha, terus abadan idza shalla. Abdan idza shalla. Salah satu yang Allah Ta'ala ceritakan pada ayat ini adalah sifat manusia, antara contoh sifat manusia yang suka melampaui batas itu adalah melarang orang lain untuk salat. Ayat ini kata ulama mempunyai asbabun nuzul. Ayat ini mempunyai asbabun nuzul. Okey, sebelum tu kita bincangkan ara'aitu dulu. Saya terlupa tadi membincangkan ara'aita. Ara'aita, kalau kita tengok terjemahan tadi, dia sebut kadang-kadang di situ bagaimana pendapatmu, bagaimana pandanganmu tentang maksud ara'aita. Tetapi sesungguhnya bukan itu maknanya. Maknanya akhbarani. Ceritakanlah padaku. Maksud ceritakan padaku di sini tidak menuntut Nabi SAW supaya menceritakan kepada Allah. Tetapi ini, kata ulama, ini lita'ajjub. Menggambarkan keheranan, ketakjuban tentang betapa Allah ingkar terhadap perbuatan orang seperti ini. Jadi kata Syekh Wahbaz Zuhaili, ingkarul hal al-mustakhbar anha wa taqbihaha. Jadi ini satu keingkaran Allah terhadap keadaan yang dilakukan itu dan betapa buruknya apa yang dikerjakan itu. Jadi ara'aita ini bukan bertanya kepada kita, tetapi lebih kepada sifat lita'ajjub, kehairanan bagaimana orang boleh melakukan perkara seperti ini, yaitu melarang orang lain untuk salat. Pada masa yang sama, ayat ini juga diulang 3 kali ara'aita. Kata setengah ulama, ini menyuruh supaya kita juga berfikir, menyuruh kita supaya berfikir. Seperti mana yang disebutkan pada ayat-ayat ini. Okay, kita tengok ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla. Beritahulah kepadaku, ceritakanlah kepadaku alladhi yanha, tentang seseorang yang melarang seorang hamba idza shalla, apabila dia salat. Ulama menjelaskan bahawa ayat ini mempunyai asbabun nuzul. Asbabun nuzul dia apa? Ini tentang Abu Jahal. Siapa nama Abu Jahal ni? Hari itu kita dah pernah sebut sini. Siapa nama Abu Jahal? Nama Abu Jahal Umar bin Hisham. Umar bin Hisham. So, dulu dia dipanggil, dulu juga dia dipanggil dengan Abul Hakam ataupun Abul Hakam. Sebab dulu orang meminta fatwa ke dia, meminta keputusan ke dia sebelum Nabi. Yang memanggil dia Abu Jahal siapa? Nabi SAW. Jadi kalau di kalangan geng Abu Jahal ni, dia tu dipanggil Abul Hakam ataupun Umar bin Hisham. Tetapi Nabi SAW panggil dia Abu Jahal. Nabi yang panggil dia Abu Jahal. Abu Jahal ni dia kan kita tahu sangat benci kepada Nabi SAW. Diriwayatkan dalam hadis, termasuk riwayat Imam Muslim rahimahullah ta'ala alaih, bahawa suatu ketika Abu Jahal ni mendatangi orang-orang lah.
di Makkah, sebab ayat ini ayat Makkiyah kan, surah Makkiyah. Mendatangi orang-orang di Makkah itu, bertanya kepada mereka, apakah kalian masih melihat Muhammad sujud ke tanah? Maksudnya dalam riwayat lain disebutkan meletakkan, apakah Muhammad masih meletakkan wajah dia ke tanah? Maksudnya sujudlah, solat. Lalu apa kata mereka? Mereka jawab, na'am, ya, Muhammad masih solat. Sehingga suatu ketika, sehingga dia kata, kalau aku menjumpai Muhammad masih solat lagi, simpel bahasa dia, masih solat, masih bersujud, dia kata, la in ra'aitu Muhammadan yusalli, kalau aku tengok Muhammad itu solat, la ata'anna ala unuqih, aku akan pijak tengkuk dia ni. Bahkan dalam riwayat yang lain disebutkan, aku akan ambil tanah tu kemudian letak ke muka, ke wajah dia tu. Jadi sebabkan dia sangat bencikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada akhirnya kemudian diceritakan suatu ketika Nabi SAW solatlah di dekat Kaabah. Nabi solat di dekat Kaabah. Maka datanglah Abu Jahal. Datanglah Abu Jahal. Apabila Abu Jahal ni datang, dia mendekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba dia mundur. Tiba-tiba dia mundur. Ditanya dia, kenapa dia mundur? Dia kata, sesungguhnya inna baini wa bainahu, sesungguhnya di antara aku dan di antara Muhammad la khandaqan, ada khandak, ada parit besar, dia tengok yang isinya adalah api, sehingga dia tak berani. Lalu Nabi SAW kata, kalau sekiranya dia buat apa yang dia sebutkan sebelum itu, dia akan pijak leher Nabi SAW. Nabi kata, la akhadhatsul malaikah, malaikat pastilah akan tangkap dia. Jadi ayat ini turun bercerita tentang Abu Jahal asalnya. Tetapi kalau kita memahami asbabun nuzul, al-ibrah bi'umubil lafz la bi khususis sabab. Ibrah yang kita ambil bukan kekhususan sebab, tetapi keumuman lafaz dia tu. Keumuman lafaz dia tu. Maka dekat sini kalau kita tengok, ara'aital ladzi yanha, ara'aital ladzi yanha, adakah engkau, bagaimana pendapatmu, atau beritahulah kepadaku, alladzi yanha, tentang orang yang melarang abadan. Nabi SAW ni sering disebut dalam Quran dengan sebutan abdan kan? Pada ayat ini perhatikan, disebut abdan. Abdan ini ulama bersepakat maksudnya Nabi Muhammad SAW. Yang dikhitab di sini adalah Nabi Muhammad SAW. Dalam Quran Allah biasa menyebut baginda SAW dengan kata abdun. Contohnya dalam surah Al-Isra, subhanalladzi asra bi'abadihi, kan, kata abdun. Kenapa, kata Syekh Muhammad Zuhaili, kenapa Allah Ta'ala biasa menyebut Nabi itu dengan sebutan abdun, atau bahkan pada ayat ini dibuat dalam bentuk nakirah, abdan, tidak disebut ara'aital ladzi yanha al-abda, tetapi ara'aital ladzi yanha abdan, dibuat dalam bentuk isim nakirah. Kata Syekh Muhammad Zuhaili, kerana Nabi SAW lah orang yang paling sempurna ibadahnya. Orang yang paling sempurna ibadahnya. Orang yang paling sempurna menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kan Allah sendiri pun panggil baginda SAW dengan sebutan abdan. Jadi jangan pernah melarang orang lain untuk salat. Antara perbuatan yang paling melampau itu adalah melarang orang lain salat. Melarang orang lain salat. Ada satu riwayat disebutkan, riwayat ini daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu. Suatu ketika, kata Ali bin Abi Talib, diceritakan dalam riwayat itu, ketika itu mereka hendak melaksanakan solat Id. Tak disebutkan Idul Fitri ataupun Idul Adha, cuma disebut dalam riwayat itu solat Id, solat hari raya. Tiba-tiba sampai di tempat solat itu, tak disebut masjid, sebab mungkin mereka solat di padang. Okay? Apabila sampai di tempat solat itu, tiba-tiba ada orang lain solat, padahal mereka sudah solat subuh tadi. Kemudian sampai ke tempat itu ada orang yang solat. Ali bin Abi Talib tak tahu solat apa itu. Kalau mungkin dia solat di masjid, boleh kita kata tahiyatul masjid, tetapi ini di padang tempat solat Id.
Maka ditanyalah Ali bin Abi Thalib, wahai Ali bin Abi Thalib, kenapa engkau tak mahu larang dia? Kenapa engkau tak larang dia? Padahal Nabi tak contohkan. Nabi tak contohkan. Apa kata Ali bin Abi Thalib? Aku takut termasuk daripada golongan ara'aital ladzi yanha 'abadan idza shalla. Aku takut termasuk daripada golongan itu. Jadi antara sifat yang paling melampau itu adalah melarang orang lain untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi ayyuzkara fiha ismu. Antara orang yang paling zalim itu adalah orang yang melarang orang lain disebutkan nama Allah di masjid. Dia tak bolehkan. Dia larang. Itu orang yang paling berdosa, itu paling zalim. Maka inilah antara sifat yang melampau pertama yang Allah Ta'ala sebutkan, iaitulah melarang orang lain untuk melaksanakan salat. Seterusnya Allah kata, ara'aita in kana 'alal huda aw amara bittaqwa. Bagaimana pendapatmu jika dia yang dilarang salat itu berada di atas kebenaran, petunjuk, aw amara bittaqwa, atau dia menyuruh bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini ara'aita yang kedua yang Allah sebutkan pada ayat ini. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bittaqwa. Ara'aita bimakna akhbarani. Beritahulah kepadaku atau khabarkanlah kepadaku. Ini dengan bentuk ta'ajub. In kana 'alal huda, jika dia maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu, in kana hadal abdul musalli, jika hamba yang salat itu yang dia larang tadi tu, nak maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alal huda, berada di atas petunjuk, au amara bit taqwa, atau dia menyuruh kepada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa yang dimaksudkan Allah di sini? Kaifa tanhahu, bagaimana engkau melarang dia? Bagaimana engkau melarang dia padahal dia yang solat itu alal huda, dia berada di atas petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala, au amara bit taqwa, atau dia itu adalah seorang yang menyuruh supaya orang lain bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana engkau melarang dia untuk salat? Bagaimana engkau melarang dia untuk beribadat kepada Allah? Bagaimana engkau mengajak dia supaya menyembah kepada selain Allah, berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala padahal dia alal huda, berada di atas petunjuk, au amara bit taqwa, atau dia itu adalah seorang yang menyuruh kepada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ada ulama menyebutkan antara buah daripada solat itu menghasilkan dua perkara. Yang pertama apa dia? Alal huda. Dia akan berada di bawah bimbingan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك على هدى من ربهم. Salah satu yang ciri disebutkan di situ apa? Orang yang melaksanakan salat. Alladzina yu'minuna bil ghaib, mereka yang beriman kepada yang ghaib. Wa yuqimunas shalah, dan mendirikan salat. Wa mimma razzaqnahum yunfikun, dan menginfakkan sebahagian rezeki yang telah Allah rezekikan kepada mereka. Apa ganjaran yang Allah beri selain syurga? Allah kata ulaika ala hudam mir rabbihim. Mereka itu berada dalam bimbingan Allah. Mereka itu sentiasa mendapat petunjuk Allah. Maka mestinya solat itu menghadirkan petunjuk-petunjuk baru kepada kita, mendatangkan hidayah-hidayah baru kepada kita.
Bagaimana hidayah tu ada datang yang baru kepada kita? Bukankah kita sudah dapat hidayah? Betul. Tetapi ada lagi hidayah tertentu yang belum Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Seperti mana yang kita tahu, hidayah itu terbahagi kepada dua. Satu, hidayah itu bermakna ilmu. Kita tahu. Tetapi tidak semua yang kita tahu kita amalkan. Maka kita masih memerlukan hidayah taufik yang hanya boleh diberi Allah. Kalau hidayah ilmu tadi itu kita boleh belajar, kita boleh baca buku, kita boleh dengar ceramah sehinggakan kita tahu. Tetapi kadang-kadang kita dah baca, kita dah belajar, kita dah tahu, tetapi kita belum boleh amalkan. Kenapa? Kita belum dapat hidayah taufik itu, sehingga tak mudah untuk kita amalkan. Kita tahu puasa Isnin Khamis tu bagus, sunnah. Puasa 13, 14, 15 setiap bulan tu bagus, kan? Tahajud itu bagus, duha itu bagus. Soalannya, adakah kita dah buat? Jawapannya contohnya tidak. Kenapa? Kita belum dapat hidayah Allah. Tetapi jangan kata, saya tunggu hidayah itu dulu Ustaz. Dia duduk saja tunggu hidayah. Itu tak akan datang begitu cara dia. Cara dia macam mana? Kalau kita merujuk antara ayat yang menjelaskan ada tambahan hidayah, cerita Ashabul Kahfi itu kan. Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Sesungguhnya mereka adalah pemuda-pemuda yang beriman kepada Tuhan mereka. Maksudnya apa? Pertingkatkan iman. Kalau dipertingkatkan iman kita ni, apa yang akan datang? Wazidnahum huda. Dan kami tambahkan hidayah petunjuk itu kepada mereka. Kalau sudah iman kuat, hidayah dapat, apa yang akan ada? Warabatna ala qulubihim. Hati ini akan kuat. Hati ini akan kuat. Bagaimana kuat? Dia akan sanggup membela agama dia ketika agama dia akan dilecehkan. Dia sanggup mempertahankan agama dia walaupun orang lain paksa supaya dia tinggalkan agama dia. Sebab tu mereka berkata, Rabbuna Rabbus samawati wal ard lan nad'a min dunihi ilaha laqad qulna idzan syatata. Ketika raja tu paksa mereka untuk menyembah selain Allah, mereka jawab, kami tak mahu. Kenapa? Rabbuna Rabbus samawati wal ard. Tuhan kami adalah Allah yang telah mencipta langit dan bumi. Lan nad'a min dunihi ilaha. Tak mungkin kami menyembah kepada selain Allah. Laqad qulna idzan syatata. Kalau sekiranya kami buat menyembah selain Allah, sungguh kami telah memperkatakan sesuatu yang jauh daripada kebenaran. Jadi yang pertama mestinya hadir pada diri orang yang solat itu adalah huda. Yang kedua apa? Amara bit taqwa. Menyuruh, mengajak kepada ketakwaan. Amar ma'ruf, nahi munkar. Mestinya ada pada diri kita. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala sebut Utslu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis salah innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Jadi paling kurang mestinya yang dua ini hadir pada diri kita kalau kita melaksanakan salat. Kalau sudah ada orang yang sudah alal huda, dia berada dalam petunjuk, kemudian amara bit taqwa, menyuruh kepada ketakwaan, ada orang lain yang melarang dia, orang lain ni orang yang melampaui batas. Kalau ada orang yang menyampaikan kebenaran, menyampaikan petunjuk daripada Allah, menyampaikan tentang ketakwaan, mengajak orang untuk ketakwaan, tiba-tiba dia sekat, dia larang, itu satu sifat tagha, sifat yang melampaui batas. Mestinya orang-orang yang berada menyampaikan hidayat petunjuk Allah, mengajak kepada ketakwaan tu, kita lindungi, kita sayang dia, kita muliakan dia. Sebab melalui dialah banyak orang mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, asbab daripada dia. Maka ayat ini juga masih berbicara tentang Abu Jahal yang suka menghalang-halangi dakwah Rasulullah. Walaupun Abu Jahal disebut hidup zaman dahulu, tetapi kadang-kadang karakter Abu Jahal ini masih muncul sampai akhir zaman. Siapa? Orang-orang wa yasudduna an sabilillah, orang-orang yang ingin menghalang-halangi orang lain daripada jalan Allah. Itu tak baik. Dan antara sifat daripada tagha, yaitu sifat yang melampaui batas. Okay.
Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Ayat 13. Bagaimana pendapatmu jika dia yang melarang itu mendustakan dan berpaling? Ara'aita in kazzaba wa tawalla. Ara'aita, seperti mana yang kita sebutkan tadi, in kazzaba wa tawalla. Allah Ta'ala kata yang melarang itu tadi sifat dia dua. Satu, kazzaba, mendustakan. Mendustakan. Satu, kazzaba, iaitu mendustakan. Kazzabal Quran, dia mendustakan Al-Quran. Dia mendustakan Allah. Dia mendustakan, mentauhidkan Allah. Kemudian watawalla, dia berpaling daripada apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Kemudian dia boleh larang orang lain untuk salat. Dia boleh larang orang lain dalam menyampaikan hidayat petunjuk Allah. Dia boleh larang orang lain yang menyuruh kepada ketakwaan. So ini satu kezaliman yang luar biasa. Satu kezaliman yang luar biasa. Ada tiga ni yang Allah Ta'ala sebut. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idza shalla, ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa, ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Melarang orang lain untuk salat, melarang orang lain yang menyampaikan hidayat petunjuk Allah ataupun mengajak kepada ketakwaan kepada Allah, sedangkan dia seorang yang mendustakan Quran dan dia juga seorang yang berpaling, tidak mahu mengikuti apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada orang begini, dia bukanlah taat kepada Quran, dia tak percaya Quran, tak mengamalkan apa yang diajarkan Rasulullah. Tiba-tiba ada orang solat dia larang. Jahat tidak? Jahat kan? Tiba-tiba ada orang berceramah menyampaikan hidayat petunjuk Allah, menyampaikan ayat-ayat Allah, dia larang. Jahat tidak? Jahat. Pasti jahat. Sebab itu Allah kata ayat 14, alam ya'lam bi anna Allah yara. Tidakkah dia mengetahui bahawa sesungguhnya Allah itu melihat? Alam ya'lam bi anna Allah yara. Ini ayat yang luar biasa dan merupakan ancaman yang sangat keras daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia yang melarang orang lain salat, dia yang melarang orang lain yang menyampaikan hidayat dan petunjuk-petunjuk ketakwaan kepada Allah, padahal dia seorang yang mendustakan agama Allah, padahal dia seorang yang berpaling daripada agama Allah. Allah ingatkan, alam ya'lam, bukankah dia tahu bi anna Allah yara, bahawa Allah itu melihat. Allah itu melihat. Ini ancaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini Allah Ta'ala ingatkan kepada orang-orang yang berbuat zalim di atas dunia, kepada orang-orang yang menghalang-halangi daripada dakwah untuk menyampaikan kalimah-kalimah Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan ayat-ayat Allah. Dan ini juga ayat ini merupakan peringatan kepada sesiapa sahaja yang melampaui batas di atas dunia ini. Ingat, alam ya'lam bi anna Allah yara. Allah itu melihat. Allah itu maha melihat. Apapun yang kita kerjakan Allah Ta'ala lihat. Allah itu tidak buta. Bahkan Allah itu maha sami', maha basir. Allah itu maha mendengar lagi maha mengetahui. Allah Subhanahu wa taala melihat segala-galanya tanpa ada sesuatu yang luput daripada perhatian Allah Subhanahu wa taala. So siapa sahaja yang melakukan kemaksiatan di atas dunia ini, sesiapa sahaja yang melakukan perbuatan melampaui batas di atas dunia ini, alam ya'lam bi anna Allah yara. Ketahuilah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sentiasa melihat, dapat melihat segala-galanya tanpa ada sesuatu pun yang luput daripada perhatian Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita pernah merasa bahawa Allah tidak melihat. Jadi pada saat mungkin kita dizalimi, jangan terlalu bersedih. Kenapa? Allah Ta'ala itu melihat. Apabila ada orang lain yang melakukan perbuatan maksiat, kemudian dia tak mendapat azab, jangan fikir Allah tidak tahu, jangan fikir Allah tidak melihat.
Allah melihat semua perbuatan manusia, Allah melihat semua kezaliman manusia, walaupun kadang-kadang Allah tak segerakan azab kepada mereka. Wa rabbukal ghafuru dzur rahmah law yu'akhidhuhum bima kasabat la'ajjala lahumul adzab. Allah itu Tuhan kita yang Maha Ghafur, yang memiliki rahmat yang begitu luas. Law yu'akhidhuhum, kalau sekiranya Allah ingin mengazab mereka, ingin menurunkan bala bencana kepada mereka, ingin menurunkan kebinasaan kepada mereka yang berbuat dosa kepada Allah, la'ajjala lahumul azab. Allah itu dapat segerakan azab tu. Jadi orang-orang yang melampaui batas hidup di dunia, mungkin dia sihat walafiat, segala-galanya ada pada diri dia, jangan dia menyangka bahawa Allah tidak melihat perbuatan dia tu. Allah melihat, cuma Allah masih tangguhkan azab kepada dia. Allah tangguhkan azab kepada dia. Lau yu'akhidhuhum la'ajjala lahumul adzab bal lahum mau'idun. Bahkan Allah telah sediakan satu masa untuk mereka. Apabila sampai kepada masa itu, la yajidu min dunihi mau'ila. Sungguh dia tidak akan mendapatkan satu pertolongan, satu perlindungan pun ketika itu. Kehebatan, kekuasaan, apa yang dia miliki dah tak dapat lagi berguna pada ketika itu. Jadi apapun kezaliman yang dibuat di atas dunia ini, ketahuilah alam ya'lam bi anna Allah yara. Sesungguhnya Allah Tuhan kita itu Maha melihat. Abu Jahal yang menghalang-halangi Rasulullah, melarang Rasulullah untuk salat, ketahuilah alam ya'lam bi anna Allah yara. Mungkin hari ini juga ada berlaku, walaupun tidaklah di tempat kita, mungkin di tempat-tempat muslim minoriti di situ. Kita melihat bagaimana mungkin mereka dilarang salat, bagaimana mereka dilarang melaksanakan amal ibadat. Kita pernah membaca satu berita bagaimana ada muslim, wallahu alam berita itu sahih ataupun tidak, muslim di China, dia kata dilarang untuk berpuasa, kan? Bagaimana saudara-saudara muslim kita di negeri-negeri yang minoriti muslim, mereka dilarang untuk beribadat. Maka kita kena ingat ayat Allah ini, alam ya'lam bi anna Allah yara. Konsep ini memang asalnya cerita Abu Jahal, tetapi untuk hari ini tak semestinya kita bicarakan Abu Jahal saja, tetapi perlu kita bicarakan Abu Jahal zaman sekarang. Ni Abu Jahal zaman dulu, ni Abu Jahal zaman now. Ada muncul Abu Jahal bentuk baru, walaupun dengan persendia yang berbeza. Okay, seterusnya Allah datangkan ancaman yang luar biasa bagi mereka yang menghalang-halangi di jalan Allah, yang berbuat melampaui batas di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman pada ayat 15, kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Sekali-kali tidak. Sungguh jika dia tidak berhenti berbuat yang demikian. Sungguh jika dia tidak berhenti berbuat yang demikian, lanasfa'am bin nasiyah, nescaya kami akan tarik ubun-ubun dia. Satu peringatan yang sangat keras daripada Allah Subhanahu wa taala. Di sini ada disebut dengan nasiyah. Nasiyah ni dalam surah ini ada dua kali disebut nasiyah. Nasiyatin kadzibah nanti selepas ini. Okey, kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Nasiyah ni apa dia? Ini muqaddam sya'ras, paling atas daripada ubun-ubun lah kan kita sebut. Ubun-ubun. Pada ayat ini disebutkan kalau dia tidak berhenti daripada menghalangi solat tu, menghalangi orang yang menyampaikan hidayat petunjuk Allah tu, menghalangi orang-orang lain yang menyuruh kepada ketakwaan Allah Subhanahu wa taala, lanasfa'am bin nasiyah, kata Allah, kami akan tarik ubun-ubun dia, kata Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya di sini Allah Subhanahu wa taala
lanattakhidannahu binasiyatih, kami akan ambil ubun-ubun dia tu, okey, kemudian kami akan campakkan dia ke dalam api neraka, kata Allah. Jadi ada orang nanti dimasukkan ke dalam api neraka itu dengan cara ditarik ubun-ubun dia kemudian dicampakkan ke dalam api neraka. Allah berfirman dalam surah Ar-Rahman tu, yu'raful mujrimina bisimahum, kemudian fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, kan. Orang-orang mujrimun itu, orang-orang berdosa itu, ada nanti tanda-tanda pada diri mereka sehingga dikenali. Apa antara tandanya? Wajah mereka sendiri nanti Allah sebut dalam Quran akan hitam, kemudian wajah itu nampak buruklah, nampak buruk, sehingga nampak ada tanda-tanda mereka. Maka mereka nanti akan ditarik dari bin nawasi, daripada ubun-ubun ini, wal aqdam, dan juga daripada kaki tumit mereka, sehingga mereka dicampakkan masuk ke dalam api neraka. Maka ini peringatan daripada Allah untuk orang-orang yang melampaui batas dalam hidup ini. Ketahui, alam ya'lam bi anna Allah yara, ketahui bahawa Allah itu melihat. Kemudian kalau tak mahu berhenti juga, lanasfa'am bin nasiyah. Lanasfa'am ni kata yang kuat. Lanasfa'am bin nasiyah, ada lam di situ taukid, kemudian ada nun sesungguhnya di akhir itu, lanasfa'am bin nasiyah. Pasti Allah Ta'ala akan tarik ubun-ubun dia tu, kemudian dicampakkan dia masuk ke dalam api neraka. Allah Ta'ala sebut pada ayat 16, nasiyatin kazibatin khati'ah. Bagaimana ubun-ubun, jenis ubun-ubun dia ni? Allah kata nasiyah, itulah ubun-ubun kazibah, yang berdusta, khati'ah, yang salah ataupun derhaka. Ini ada tiga ni. Nasiyah, kadzibah, khati'ah. Okay. Nasiyah ni ada penjelasan terbaru. Saya wallahu alam bukan pakar tentang perubatan, kan? Tetapi penjelasan ni ada, sudah dijelaskan oleh seorang ustaz juga. Dia kata nasiyah tu sesungguhnya bukan ubun-ubun, sebab ubun-ubun tu di sini. Sebab pada ayat 16 ni disebut nasiyah kadzibah, ubun-ubun berdusta. So dia kata sesungguhnya nasiyah tu ada di sini. So dia kata ada bahagian otak kita tu dekat sini yang apabila kita nak berucap tu, contoh kita nak jujur ataupun berbohong, dia dulu berfikir di sini. Sebab tu ada orang kadang-kadang nak berbohong tu bertingkat dulu di sini. Dia nak berbohong, dia fikir dulu di sini. Ini yang dia sebut nasiyah tu. Ni tafsiran moden dia lah. Yang inilah yang dia kata yang boleh kazibah tu. Kalau ubun-ubun ni pernah tak rasa di sini berfikir? Tak ada, kan? Tapi kalau di sini memang kita berfikir begini. So ini yang dia kata kazibah. So ada ubun-ubun yang kazibah. Otak manusia tu yang suka berbohong. Kotor otak dia, kan? Dia dah tahu ni yang benar ni, tetapi dia kata tak betul. Dia tahu ni yang hak, tetapi dia sebut yang batil. Dia tahu jumlah sekian, tetapi sebut sekian. Berbohong. Dia berbohong. Padahal otak dia tahu sebetulnya mana yang benar dan mana yang salah. So ciri pertama yang Allah campakkan nanti, ditarik melalui ubun-ubun dia tu, dicampakkan masuk dalam api neraka, itulah nasiyah kadzibah. Ubun-ubun dia yang berbohong, otak dia yang berbohong. Kemudian Allah sebut khati'ah. Khati'ah ini kita kena tengok. Allah sebut secara khusus dekat sini khati'ah. Jadi nasiyah ni tadi ciri dia pertama kadzibah, kemudian khati'ah. Kadzibah tadi kita sudah bicarakan, maksudnya berbohonglah, berdusta. Kalau khati'ah ni khata'a. Apa maksud khata'a? Salah. Ulama menjelaskan kenapa pada ayat ini Allah sebut khati'ah. Ini maksudnya salah dengan sengaja. Jadi ada yang salah tidak sengaja, ada yang salah secara sengaja. Kalau disebutkan bahasa dia khati'ah, ini maksudnya dia buat salah secara sengaja. So otak dia ni, kalaulah kita sebut tadi nasiyah tu, otak dia ni berbohong, kemudian itu dia lakukan secara sengaja. Dia buat salah tu secara sengaja.
Kalau tidak sengaja bagaimana bahasa dia? Kata ulama disebut mukhti. Kalau mukhti ini orang buat salah tetapi tidak sengaja. Jadi ada yang kalau buat salah tu secara sengaja disebut khati'ah. Ini maksudnya dia buat salah amdan, secara sengaja. So kalau dia buat kesalahan itu tidak sengaja, itu disebut mukhti. Pada ayat ini kalau kita perhatikan, Allah Ta'ala sebut nasiyatin kadzibatin khati'ah. Dia secara sengaja buat salah tu. Kalau orang tersalah, dia tak sengaja, biasa dimaafkan. Rufi'a an ummati al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alaih. Nabi kata dimaafkan daripada umatku yang pertama al-khata', yang tersalah dia, an-nisyan, yang terlupa, wa mastukrihu alaih, dan yang dipaksa dia untuk melakukannya. Contohnya ni, ini ada daging babi, dipaksa dia untuk makan. Kalau tak makan, aku penggal lehermu, aku bunuh. Contohnya lah, makan sajalah, dimaafkan daripada kita mati kan. Jadi itu diperbolehkan. Dan yang tiga itu tidak berdapat dosa. So ini disebut khati'ah, maknanya dia buat salah secara sengaja. Dia buat dosa secara sengaja. Okey. Lalu Allah SWT sebut pada ayat 17. Falyad'u nadiyah, maka biarlah dia memanggil golongannya untuk menolongnya. Falyad'u nadiyah, hendaklah dia memanggil nadiyah, golongan-golongan dia, geng dia, panggillah. Kononnya kononnya ayat ini juga turun tentang Abu Jahal. Abu Jahal suatu ketika diceritakan dalam tafsir Al-Munir, tak silap saya ada diceritakan kisah ini. Suatu ketika datanglah Abu Jahal jumpa Rasulullah SAW. Dia kata kepada Nabi SAW, atuhaddiduna ni, adakah engkau mengancam aku wahai Muhammad? Kau ancam diriku? Engkau takut-takuti aku? Dia kata, bukankah di lembah ini, dia sebut maksudnya di kawasan itulah, pengikutku lebih ramai daripada engkau. Dia kata, pengikutku lebih ramai daripada engkau. Lalu Allah Ta'ala turunkan ayat ini, falyad'u nadiyah, walaupun banyak golongan, walaupun banyak gengmu yang membantumu, falyad'u nadiyah, panggillah itu semua. Allah kata sanada'u zabaniyah, kami kelak akan memanggil malaikat zabaniyah. Apa dia malaikat zabaniyah ni? Inilah dia malaikat yang menjaga api neraka, disebut malaikat zabaniyah. Ada malaikat zabaniyah. Malaikat zabaniyah ni, inilah malaikat yang sangat keras. Malaikat yang sangat keras. Allah berfirman dalam surah At-Tahrim ayat 6, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang beriman, qu anfusakum, selamatkanlah dirimu, jagalah dirimu, wa ahlikum, dan ahli keluargamu, nara, daripada api neraka. Waquduhan nas wal hijarah, yang mana bahan bakarnya ialah daripada manusia dan batu. Alaiha malaikatun ghiladun shidad. Allah kata alaiha malaikatun ghiladun shidad. Di dalam neraka itu ada malaikat-malaikat yang ghilaz, yang kasar. Kemudian dia keras lagi. Inilah malaikat zabaniyah ni. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka itulah malaikat yang sentiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak pernah derhaka membantah Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Abdullah ibnu Abbas, merujuk kepada asbabun nuzul yang disebutkan riwayat tadi, bahawa ayat ini turun berkenaan juga tentang Abu Jahal, yang mana dia mengancam Rasulullah, wahai Muhammad, pengikutku lebih ramai daripada engkau, kau pengikutmu sedikit saja. Maka Allah katakan, kalaulah sekiranya dia Allah kata falyad'u nadiyah, panggillah golongan-golongan pengikut-pengikutmu yang ramai itu. Sanad'u zabaniyah,
kami akan panggil juga malaikat zabaniyah. Maka kata Abdullah ibn Abbas, lau da'a nadiyahum, kalau sekiranya Abu Jahal itu dia panggil geng dia tu, golongan-golongan dia tu, la akhadhathul malaikatul adab min sa'atih, malaikat akan turunkan azab ketika itu juga. Jadi kalau ditengok daripada asbabun nuzul, ini cerita tentang Abu Jahal. Tetapi kalau kita fahami secara umum, ini juga bercerita tentang bagaimana ada malaikat zabaniyah. Maka untuk orang-orang yang suka berdusta, otak dia ni digunakan untuk berdusta, kotor otak dia ni, sengaja dia berdusta, nanti Allah akan masukkan dia ke dalam neraka dengan cara malaikat zabaniyah akan tangkap ubun-ubun dia ni, kemudian dicampakkan dia masuk ke dalam api neraka. Wal'iyadzubillah. Sebab itu ayat terakhir 19 Allah berfirman, kalla, sama sekali tidak, sekali-kali tidak, la tuti'hu. Yang pertama, la tuti'hu, jangan taati dia apabila ada orang yang mengajak kita untuk menjauhkan diri daripada Allah, menghalangi kita solat, menghalangi kita belajar Quran, menghalangi kita buat-buat kebaikan. Konsep dia la tuti'hu, jangan pernah taat pada dia, jangan pernah ikut dia. Kemudian apa yang kita kena perbanyakkan? Wasjud waqtariba, wasjud waqtariba, sujudlah. Sujud dekat sini kata ulama ini maksudnya adalah solat. Sebab sujud itu satu rukun daripada solat, bukan tiba-tiba sujud saja, tidak. Ini maksudnya adalah laksanakanlah solat. Nabi SAW sebut dalam hadis, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid fa akthirud du'a. Keadaan paling dekat seorang hamba kepada Allah ketika dia sedang sujud, fa akthirud du'a, maka perbanyakkanlah doa ketika sujud. Maka kita boleh memanjangkan sujud, memperbanyakkan doa di situ, terutamanya pada sujud yang terakhir, diperbolehkan, disunnahkan. Tetapi kena baca doa yang terbaik, doa-doa yang diajarkan Nabi SAW. Kalaupun tidak, paling kurang doa itu berbahasa Arab, jangan buat bahasa Melayu. Kalau buat bahasa Melayu batal solat, sebab solat wajib bahasa Arab. Jadi umat Islam ni hebat betul, semua pandai bahasa Arab. Di kelas ni jangan kata ada yang tak pandai bahasa Arab. Kalau ada yang tak pandai bahasa Arab, tak akan masuk syurga. Betul tak? Kita semua pandai bahasa Arab, cumanya tak banyak lah. Ada bahasa Arab solat je lah kan? Allahu Akbar, itu pun kadang-kadang kita tak faham, sebut je pandai. Okay. Kemudian wasjud, perbanyakkan sujud, waqtarib, dan dekatkanlah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Waqtarib berasal dari kata iqtaraba, dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, perbanyakkan sujud, mendekatlah, taqarrub ilallahi Subhanahu wa ta'ala, mendekat diri kepada Allah. Dengan sujud itulah kita akan dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita tengok ayat terakhir ini, disunnahkan sujud tilawah. Wasjud waqtarib, kita disunnahkan untuk sujud tilawah. Tetapi khusus untuk ayat ini, kalau sekiranya kita menjadi imam, kena bagi pengumuman dulu sebelumnya, nanti confuse. Sebab ini ayat terakhir. Sebab ini ayat terakhir. So, tetap disunnahkan untuk sujud tilawah bagi sesiapa yang nak buat sujud tilawah. Kalau tak buat pun tak apa. Saya biasa tak buat lah kalau baca ayat ni, baca surah ni. Bukan kerana mengingkari sunnah dia. Kalau dibuat dalam solat, takut confuse jemaah ni. Ini ayat terakhir. Kalau surah Sajadah, dia masih tengah-tengah lah. Ini ayat terakhir. Jadi kalau nak buat dalam solat, bagi tahulah, sebaiknya bagi tahu. Tetapi kalau di luar solat, contoh kita sedang murojaah di masjid kah, di surau kah, tak apa, sujud terus. Sujud tilawah lah, bukan sujud dalam solat itu. Okey, saya ingat setakat itu saja hari ini, insya-Allah. Kita akan teruskan surah Al-Qadar. Surah ni kita dah bincangkan pada bulan puasa lepas kan. Kita insya-Allah teruskan nanti surah Al-Bayyinah. Surah Al-Bayyinah ni surah yang ke-98 dalam Al-Quran. Okay, mudah-mudahan apa yang kita belajar pada hari ini bermanfaat bagi kita semua. Janganlah menjadi insan yang melampaui batas dalam hidup ini. Jadi antara kesimpulan yang boleh kita ambil, yang pertama, dalam hidup ini jauhi sifat istighna. Jauhi sifat merasa cukup. Merasa cukup dalam makna
sehingga kan kita tidak perlukan Allah lagi dan tidak perlukan manusia. Sentiasalah buat diri kita ini muftaqirun ilallah, berhajat, memerlukan Allah, dan juga kita berhajat kepada manusia. Jangan kerana kita ada harta, ada kekayaan, terus kita pandang orang lain rendah. Orang kaya itu dia perlu kepada orang miskin, orang miskin itu juga perlu kepada orang kaya. Jangan sampai kita dibinasakan Allah kerana itu. Kesimpulan berikutnya, jangan pernah menghalang-halangi orang untuk buat kebaikan. Termasuklah menghalangi solat, termasuk menghalangi dakwah, termasuklah menghalangi orang yang mengajak kepada kebaikan. Jangan pernah lakukan itu. Kemudian Allah Ta'ala mengancam orang-orang yang melakukan perbuatan-perbuatan yang melampau tadi itu. Antaranya apa ancaman Allah? Sesungguhnya Allah Ta'ala itu melihat. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Ketahui Allah itu melihat. Jangan berani-berani kita buat sesuatu yang melampaui batas. Sesungguhnya Allah itu melihat. Allah juga mengancam, kalau manusia ini terus-menerus melakukan perbuatan maksiat itu, lanasfa'am bin nasiyah, nasiyatin kadhibah khati'ah, falyada'u nadiyah sanada'uz zabaniyah. Allah Ta'ala akan hukum dia. Maka la tuti'hu, jangan pernah taati orang yang mengajak kita kepada keburukan, tetapi wasjud waqtarib, perbanyakkanlah solat dan mendekatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, hari itu saya dah sebut dah munasabah, hubung kait awal dan akhir ini. Saya ulang lagi sekali. Awal surah ini diawali dengan Iqra, membaca. Ada menulis, ada ilmu di situ. Akhir ini disebut wasjud waqtarib, sujud dan mendekat. Mestinya apa yang kita baca, tulisan apa yang kita baca, ilmu yang kita tahu, mestinya menghadirkan ketakwaan kepada Allah yang kita amalkan, kita aplikasikan dalam bentuk sujud dan mendekat kepada Allah. Kalau kita banyak membaca, kita banyak menulis, kita banyak tahu ilmu, tetapi tidak menghasilkan ketakwaan dalam bentuk semakin banyak sujud, kita semakin dekat kepada Allah, maka kasyajari bila thamarin, seperti pokok yang tak ada buah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min 'amalin la yurfa' wa min du'ain la yusma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.